morning. How you do? How are you? One kg, 20 grams. Think of packaging a kai moi the kai bo. They can be ball para sai bi. So hey. Okay, sapa cruiser was it? Yes, Prana. Tinggal sapa cruiser je dah nampak. Kita jalan ketemu masa. Tu, tinggal kerja na. Gerempan dari kena. Alap, jaga kena tegak. Pas segen cina na. Alat pura sabuk kena pijak kena rakyat na. Alat pura sabuk kru pada. Sabuk kru khatam je. Itu tu. Utah dua belas ya. Suka merca. Kincili tu dah. Adwa, lashan. Tadi jen min kru kena dalibo. Itu tu items itu kan dalibo lah se. Sinar dekho ni. Utah di sya. Kincila arah merca dal di sya. Arah adwa. Arah lashan tu. Sedih dalibo. Ada khantan china pakai kena tu sedih dalibo. Aisyah deh, aja betta mukban lagi naisha, gar laga, muk, na, ara, lagi pata, kincil duda, pes, item semena sese, tu kapal pertama kerumane. Kasur ni. First bite ni. Pura mukbang. Pastel. Cucumber. Ay, testo na kabya. Beautiful, pero wonderful la gorte janchi na sib. Test. Ah.
كيجي 20 غرام سكدت برا كبر برمنا برب نزين اللي بيتريكو سبب برا سكت برا خايبه برا نخلو باين هاي Спротель. Broccoli. Hardy gun. Thank you.
كمان بكى بوكا ولا تجيب تسكوب بكنا سنا تاتم سكوان تاشا بركه جيشه عجينه باي.